Saudara, Dato' Rozman Isli ialah ahli Parlimen Warisan ke-9 yang bakal meneruskan usaha memacu pembangunan ekonomi Labuan. Keyakinan itu disuarakan Timbalan Presiden Warisan, Dato' Daryl Lai King. Bagi beliau, meski Labuan mampu untuk berdiri sendiri, kesesamaan dari segi sosial, ekonomi dan budaya dengan Sabah membuatkan keputusan Dato' Rozman sememangnya dinanti-nantikan dalam menyempurnakan lagi perjuangan Parti Warisan. Sarawak and Labuan cannot be apart. Only of three entities that to mention are economically, socially, and also politically together. They now is able to manage Labuan federally and statewide. So the Minister of Wilayah, and I will mention to YB Khalid Samada and myself, to focus in Labuan, to focus as well, divert a lot of funds to Labuan, and decentralize the decision for Labuan.